Selama ngali hari serta merita bebasa ngagi kita semua, kuis nanalar kapulengo kita berbulletin ukas bagi Iban. Berita keterubah, Autonomous Rapid Transit ART dekat ngenak Transit Signal Priority keterubah di Asia Tenggara. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugah Mas Madah tuk datang dari pengerembai teknologi benua Sarawak dikenak ngatur pecalai ART-nya. And we also have a special transit transit signal priority, which are very, very critical, because when the ART approach the traffic light must be ready to give green signal so that it won't stop. So that will be signal, and I was informed this is the first in Southeast Asia, and this is the product of local technology. Ini maknanya orang Sarawak boleh tahan juga lah. Ia nerangkap kerana ngagai media mayang gapas projek ngadu dua itik roundabout di Kota Semerahan hari 4. Ia kemegah Menteri Infrastruktur dan Pemansang menyangkai kapal Sarawak madah ke pejalai ART 2.6 km pemanjangnya digagak enggau belanja RM51 juta udah boleh dikenak ngadu ke Proof of Concept POC Tumuari Langgur sebelah itu. We have promised, JKR has promised Premier that this ART lane should be ready for POC by November, end of November actually. But today we are early week of November. It is ready to be POC. We're going to see the vehicle there later on. So I wish to congratulate JKR for job well done. Berita rangkanya, Carnival STEM City hari inisiatif dikenak merangsang pengrindu enggau penau nyungka ulah bersemakiah dan biak sekolah bersubjek sains, teknologi, engineering enggau matematik STEM. Menteri Pelajar Innovation dan Pemansang Pengelandia Sarawak, Datuk Seri Luan Sagah Biin Madah, tujuh karnival diatur belaknya di Pelasar Mantai Pengelandia Sidak dengan macam program hands-on enggau pekit. Koya pelajar STEM-nya di perkara kebesai reti ngagai pemansang bertanduk menua Sarawak. Ia Madah Sarawak berguna ke Pengelandia Ukai seminat bekal komputer tang megatnya kaum Pengelandia Bukai lebih agi ekonomi digital enggau bertanam tupik tip kering ke STEM. Ia biar kubinya maya berjadi ke pengerami nutup Carnival STEM Renggat Sekolah Primary UPS Pelajar Pilih Serian tahun 2023 buat Sekolah Primary Kampung Gayu Siburan hari 3 tu tadi. Kaban kunci negeri Adun Tarat nyak megak madah, nembiak sekolah patut dibantai tumu engkau pengelandia komputer tau ke teknologi pemadah ICT, tik suri riah engkau tuju ekonomi digital Sarawak. Berita diterus ke engkau RM640,000 turu udah diberi ngagai tabung Musa Adah kecemasan misi kemanusiaan dengan UPS Pemansang Islam Malaysia JAKIM. Sapit Menteri Utiliti dan Telecommunication Sarawak Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi Madah, pemeriknya dikenak nyawab rakyat Palestin, orang tasah tanah bernyang di Maghribi, engau ampuh bah di Libya. Pecahan kepada jumlah tujuan ini adalah seperti berikut. Untuk tabung bantuan rakyat Palestin berjumlah RM520,000. Untuk mangsa gempa bumi di Maghribi, RM60,000. Dan untuk mangsa banjir besar di Libya sebanyak RM60,000. Jumlah sumbangan yang telah pun diperolehi daripada hasil keprihatinan umat Islam di Sarawak kepada umat Islam yang telah pun ditimpa musibah seperti saya sebut tadi berjumlah RM640,000. Alhamdulillah. Ia madah ke perkaranya amai pengerami makai lemah Appreciation Agency Islam di Kuching hari 4. Berita di Bintangur, projek ngagak baru jematan Sungai Dabai Batu 6 jalai KJ di Bintangur engau projek ngagak jalai batu dekat mai pengelantang ngagai rakyat menuanya. Projek kedigagak dengah projek transformation menua pesisir RTP Sitak Kunci Negeri Dun Meradongnya berkenak ke belanja RM200,000. Maya kengapas projek pelama Adun Meradong, Datuk Ding Kuang Hing, minta rakyat dia lebih agi tuai rumah ranggi merik kerjasama gagai kontraktor ngambil ke projeknya digagak serta tembu engkau mujur. Kelimpah harinya ia belak ngarap ke perintah Sarawak mengungkup kemayu agi belanja dikenak ngagak projek RTP Besitak Dun Meradong. Tuai rumah ranggi ngari kesidak semenua ngatai kejakut terima kasih ngagai perintah Sarawak lebih agi Adun Meradong tik mentas serta nimbal peminta sidak ngagak projeknya. Berita Datuk Dilunduk,
Agensi pengatur pemansang Greater Kuching GKCDA, Siti Ari Inisiatif Tik Proaktif ngembing pemansang benua pesisir yang kaum besi tak dun opar. Adun opar Bili Sujang Madah nengah inisiatifnya My Project dekat digagak bertahun 2024 wilak kelimpah program pemansang bukai bakal RTP. Kuyas kena ari projeknya ilak yang kaum projek melakian jalai ngelawak rumah engkau ngagak lampu jalai. Ia nerangkep karanya maya program berandau engkau komiti pemansang engkau pengelikun genturung peniau JKKK, empat genturung peniau di jalai sebako, ianya kampung Semapu, kampung Judin, kampung sebako satu engkau kampung sebako dua, di Balai Mensia mayuh kampung sebako dua empat lama tu tadi. Bili menyak megak madah projek kebukai belak dekat gagak berzon sebako tahun 2024 bakal ngadu jalai, ngemanah keperengka guna dagang temuai beruang kampung sebako, engau ngagak baru sistem pipe gravity kebungkus RM500,000. Agi nampung isi berita, 30 ikut pegawai penerit adat Sarawak Forestry Corporation SFC udah nerima setifikat ngena senyata di Beton. Dulu harinya sila mujur nembuk ke latih onboarding 30 Siri 3 berpengalaman 3 minggu berpalan latih polis Diraja Malaysia Pulau Pol Kuching. Pengawak nyok ke setifikatnya dipenyari ke sapit Menteri Pengatur Mengeri Tanah Ngau Rampak Benua Sarawak, Dato' Len Talif Saleh, bersermai hari Integriti SFC 2023 di Kuching, hari 4 tu tadi. Baca kuya Dato' Len muji pengeran siang semua pegawai SFC ti berani ngambil bagi pelatihnya kemerik sidap nemu ngau pengelandik nyaga pengelikun kampung di Sarawak. Bekawal ngau hari Integriti SFC, Dato' Len madah ke inisiatifnya dekat nempak Integriti bertiap ikut pekerja pengawal SFC. Nakak tu dulu beli tunkas iban ngalih hari tu mulai ngaku senanala. Berita ke silagi itu terpindah tengah semua lapan media ukas yang kau berpetul ukas atau Sarawak dojo video mulai ngaku ukas channel di YouTube. Dikelak ngujung ke beli tunkas ngalih hari tu, kita minta klip video VC Premier 2030 Bandar Pintar Kuching. Ukas hashtag saluran informasi rakyat selama ngalih hari. VC Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan pelan induk bandar pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd, SINS. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan pusat kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau, GBI, antara yang menyelah termasuk Universiti Teknologi Sarawak, UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak, SIOC, merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari VC yang amat berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdurrahman Zohari bintun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. VC Premier, Sarawak Maju 2030.